sebelum tu jangan lupa tekan like, klik subscribe bagi yang masih lagi belum subscribe channel MYF TV dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video-video terbaru daripada kami. Terima kasih. Wanita yang didakwa menghina Islam ketika membuat persembahan di Club Comedy House Comedy Club, Siti Nur Amira Abdullah yang sepatutnya didakwa di Mahkamah Tinggi Syariah Kuala Lumpur, dibebaskan oleh Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi. Peguam yang mewakili tertuduh, Ramesh N.P. Chandran, ketika dihubungi berkata pihaknya mendapat panggilan telefon daripada Jawi memaklumkan Siti Nur Amira dibebaskan tanpa jaminan atau bond oleh Jawi dalam tempoh serta merta. Ini disebabkan ia membabitkan tuduhan bersifat sama dan hukuman dihadapi wanita terbabit jika disabitkan kesalahan melalui pertuduhan di Mahkamah Sivil adalah lebih berat daripada hukuman diperuntukkan melalui tuduhan Mahkamah Syariah.